أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم زيننا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وشرفنا بشرافة القرآن، وبارك لنا ببركة القرآن، آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jadi apa kabar semua؟ Diharap anda semua berada dalam keadaan sihat dan dalam peliharaan Allah Subhanahu Wa Taala hendaknya. Ya, alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita masih lagi diberi kesempatan untuk kita sama-sama menjayakan program kita pada malam ini, program rancangan Al-Furqan, yang mana kita mengenengahkan tentang pembelajaran tentang Al-Quran, tajwid, dan kita juga fokuskan kepada tarannum Al-Quran. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, anak-anak yang di luar sana, alhamdulillah ya, kita malam ini terutama saya minta maaf disebabkan kita terpaksa mengadakan program kita pada waktu malam, iaitu malam ni Ahad, pada malam, disebabkan ada beberapa perkara halangan yang tidak dapat kita elakkan. Jadi alhamdulillah Allah Subhanahu Wa Taala beri juga kesempatan pada malam ini untuk kita sama-sama mempelajari ilmu-ilmu Al-Quran, seni-seni Al-Quran, seperti yang kita fokuskan, iaitu ilmu tajwid, suara, dan juga ilmu tarannum. Okey. Jadi pada malam ini saya bersama anak-anak saya, tiga orang. Malam ni tak berapa nak cukup. Ya, sebab Kak Long ada ketentuan lain, Abang Ah pun ada ketentuan lain. Jadi kami bertiga sahaja akan bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan. Ahmad Azfar, hai. Hai. Ahmad Azfar berumur 7 tahun. Anda juga Arifah berumur berapa tahun, Arifah? 9. Arifah berumur 9 tahun. Dan juga Ahmad Abrar. Berapa tahun Abrar? 12. Okey, akan sama-sama. Kami semua berempat akan sama-sama, dan juga berlima dengan kamera woman sekali, akan bersama-sama dengan anda semua. Dan jangan lupa, di tangan anda ada mushaf, ya, mushaf Al-Quran. Dan kita akan sama-sama petang. Jadi terikut-ikut pada malam ini kita surah Al-Buruj, kita akan masuk kepada tarannum Nahwan. Okey. Tarannum Nahwan ayat yang ke-9. Betul tak, Mat? Okey. Sebab apa? Sebab dah 2 minggu kita berkeudara tarannum Jiharkah. Minggu lepas kita live di Perth, Australia. Dan pada malam ini kita live di Melaka. Okey. apa khabar semua tuan-tuan dan puan-puan, sama ada yang berada di Malaysia, di Nusantara, ataupun di mana-mana, di mana-mana pelosok dunia yang mendapat liputan kami. Jadi sebelum tu tuan-tuan dan puan-puan, anak-anak yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, nyatakan coverage anda, liputan anda, dan juga komen, like dan juga share. Itu yang penting, ya. Like dan juga share supaya sahabat-sahabat kita yang masih belum mendapat liputan, dan dia orang pun akan dapat liputan juga. Okey. Ahmad, kaki dah ambil, Ahmad. Okey, sebelum tu kita mulakan. Kita mulakan dengan nasyid pembukaan kita. Di tangan anda. Okey. كلام قديم لا يمل سماعه، تنزع عن قول وفعل ونيات. كلام قديم لا يمل سماعه، تنزع
عزها عن قول وفعل ونياتي ونياتي به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلب عند جال وحيراتي به أشتفي من كل داء ونور بقلبي وسمعي ومقلاتي ومقلاتي وسهل علي حفظه ثم درسه بجاه النبي وسهل علي حفظه ثم درسه بجاه النبي والآل وصحابتي كلام قديم لا يمل سماعه Okey, alhamdulillah dah selesai nasyid pembukaan kita. Okey. Ramai yang sedang bersama dengan kita ya, 840 848. Okey, boleh like dan juga share. Ustaz Muhammad Sani di Serkam Darat Clear. Okey, ustaz samalah kita. Samalah kita jiran ya, sebelah menyebelah. Okey, amat kaki tu Raubah Abang Masagus, Cikgu Siti Rahimah. Okey, terima kasih. Siapa lagi? Azmah Nordin, Luriah Nur Azah Hussein, Ustazah Nur Azah, Zainal Abidin, Maznah Yatim, siapa lagi? Ayung Zamri, Zianah Binti Hussein, Nur Hayati Osman. Okey, ramai lagi ni, saya tak sempat nak baca ya. Mana Kak Long dan Abangah Dia Idora? Kak Long sedang berada di Hulu Langat ya, yeah? Dia ada apa nama tasmik hafazan ya, hafazan tambahan. Abangah berada di Perak eh, rombongan sekolah dia. Okey, siapa lagi? Okey, Zaman Ali dan Kill Clear. Okey, terima kasih. Fatimah Abdul Khalik, Fazli Hamid, Hasnah Bakar, Ashraf, Eddie Rosham, Tok Fan tu. Muhammad Rizan, Ukhti Yusra, Sakila Long. Okey. Kita teruskan bacaan kita. Ha, kalau baca nama ni takut tak sempat ni. Eh. Okey. Ahmad duduklah. Kita baca jaharkah dulu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Okay, satu, dua, mula. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحيم بسم الله والسماء ذات البروج والسماء ذات البروج سكالي كيما والسماء والسماء واليوم الموعود وشاهد ومشهود يكون قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون شهود وهم nama seorang je yang lain tidur eh satu dua mula وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا حميد okay, satu dua mula وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد okay, kita teruskan kepada tarannum kita yang kedua iaitu Tarannum Nahwan bermula daripada ayat yang ke-9. Di rumah, tuan-tuan di rumah, anak-anak serta keluarga, ayat yang ke-9 ya. Yang mana dalam kereta fokuskan pemanduan ya, orang sebelah tolong tengok ya driver tu supaya jangan hilang fokus ya. Okey. الذي له ملك السماوات والأرض okay, satu, dua, mula الذي له ملك السماوات والأرض tinggi tak? Tinggi lah, rendah sikit eh itulah ayah cakap tadi dia hilang key eh الذي له ملك السماوات والأرض الذي له ملك السماوات والأرض okay, ulang lagi satu dua mula
الذي له ملك السماوات والأرض. عبران شبه الذي له ملك السماوات والأرض. سماوات الذي له ملك السماوات والأرض. اوكي أمل. الذي له ملك السماوات والأرض. اوكي إفاق. الذي له ملك السماوات والأرض. اوكي بو. الذي رندح جي الذي له ملك السماوات والأرض. Okay, semua sekali. Satu, dua, mula. الذي له ملك السماوات والأرض. والله على كل شيء شهيد. والله. Satu, dua, mula. والله على كل شيء شهيد. Lagi, nafas. Satu, dua, mula. والله على كل شيء شهيد. Okay, bro. Mula daripada awal. الذي الذي له ملك السماوات والأرض. Okay, terus. والله على كل شيء شهيد. اوكي أمان. الذي له الذي له ملك الذي له ملك السماوات والأرض. Okay, terus. والله على كل شيء شهيد. Okay. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا. Okay. Ingat ni berhenti dekat ثم لم يتوبوا. Okay. Satu, dua, mula. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا. Okay, ulang lagi. Ambil nafas. Satu, dua, mula. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا. Okay, semua sekali.
Satu, dua, mula. Innallazina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu. Okay, Fah. Lepaskan suara tu. Innallazina fatanul mu'minina wal mu'minati summa lam yatubu. Allah. Sekali lagi. Amin apa betul? Innallazina fatanul mu'minina wal mu'minati summa lam yatubu. Allah. Allah. Amat. Fokus. Innallazina fatanul. Innallazina fatanul mu'minina wal mu'minati summa lam yatubu. Summa lam yatubu. Ah, macam tu pun boleh. Yatubu. Semua sekali ulang. Satu, dua, mula. Innallazina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu. Thumma lam yatubu فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. Okay. فلهم. ثم لم. Satu, dua, mula. ثم لم يتوبوا. Dan dengar kok dia tu. Summa lam yatubu falahum. Berapa kali nak ulang? Yatubu falahum azabu. Summa lam yatubu falahum azabu jahannam. ثُمَّ لَمْ يَتُوبُوا فَلَهُمْ عَذَابُ
جهنم ولهم عذاب الحريق. Sekali lagi. ثم لم يتوبوا فلهم ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. Tak jadi. Okey, sekali lagi. Thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Okey, sekali lagi. Satu, dua, mula. Ayah tolong. Ini ayah tak nak tolong. Okey, tuan-tuan di rumah, jangan lupa ikut sama tadi macam-macam orang tanya tak sempat nak menjawab. Sebab bila saya jawab, key suara dah lari. Sebab tu tak boleh banyak cakap. Okey. Okey, satu, dua, mula. Zoom. Ifa. Okey. Mereka yang tubuh tu. Buat je. Belasah je Ifa. Summa lam. Okey, buat dulu tak apa. Summa lam yatubu falahum senyum sampai ke telinga. Sekali lagi. Mungkin ada sana. Tak apa eh. Jangan gamat pula eh. Tak apa. Diam. Sum. Okay, nafas. Semua sekali. Satu, dua, mula. Thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Okey, jaga kita nak jawab. Jawab. Kat mana nak berhenti ni? Panjangnya. Innal ladzina amanu wa 'amilussalihati lahum jannatun tajri Okay.
Panjang ni nafas ni. Ambil nafas. Sempit lah. Sempit lah. Alah. Nanti dia beli sofa yang panjang. Hmm? Ada je. In. Okay, satu. Dua. Mula. Inna alladhi apa yang curi nafas ni? Benci. Kau pun. Tak apa. Tak apa. Tak apa. Nanti seorang-seorang tak tahulah siapa curi. Okey. Kau pun curi tadi. Dengar-dengar ni. Tak apa. Itu je. Innal ladhina amanu wa aminus salihati lahum jannah. Pasal. Asal. Okey. Papa. Mana adik ni dengan suara je ni? Okey, ambil nafas. Okey, yang kat rumah pun ambil nafas lah, adik-adik, jangan curi nafas. Pastikan jangan curi nafas. Ada orang tanya, "Ustaz, macam mana nak panjang nafas?" Jadi cuba ulang sampai. Sampai. Okey. Okay, satu, dua, mula. Baik, panjang-panjang lagi, tinggi. Abra tak tinggi pun. Tinggi. Okay, satu, dua, mula. Innalladhina amanu wa amilu salihati lahum Iyakah? Sampai. Okey. Wanci tak sampai. Okey. Wanci ini tadi. Okey. Abrar, buktikan Abrar. Apa? Tanpa curi nafas. Okay, Ahmad pula. Abang cik ternyata tak curi nafas. Okay, kita tengok Ahmad pula. Bangun Ahmad. Ahmad boleh. Jangan kacau dia. Okay. Okay, yang kat orang pun sama-sama tarik nafas . Okay, Puan Jamilah Mahmud, Siti Aisyah Ali tarik nafas tu. Jangan tak tarik. Radiah Ar-Rahman. Okey, cuba. Tak payah tengoklah, ayah yang baca. Ahmad baca Quran je. Okey. Sampai. Bagi sampai juga. Tadi cakap orang. Ahmad tak curi kan? Tak curi kan? Okey, satu, dua, mula. Tak yakin nampaknya. Okey. Innalladhina amanu wa amilus salihati lahum illallah. Tengok kat mana-mana ada ajrun lahum jannatun tajri. Okey, sekali lagi. Innalladhina
Okey, satu. Kenapa awal sangat? Ha? Ah, jangan ni awal. Nihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Okey, cepat, cepat, cepat. Ibu nak cuba pula. Okey, satu, dua, mula. Inna allazina amanu wa amilu s-sati salihah. Hei, okey semua sekali. Bagi lancar dulu. Satu, dua, mula. Inna allazina كبير ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه ويعيد. Okay, satu, dua, mula. إن بطش ربك لشديد إنه pasal bunyi ye ye. Oin. Ah tak mau ye ye. In. Okey, satu, dua, mula. Inna batasha rabbika la shadidun in dah habis. Kita ulang balik. Ha, jadi kita buka panggilan telefon 012-6011-583. 012-6011-583 yang mana panggilan kita dikuasai oleh Realme 5. Ha, ya, yang mana Realme 5 itu diperakui. Ahmad Abrol ambil jap. Pegang kat mana tu? Okey, diperakui dia punya bateri ni sangat tahan lama ya. Okey, ni Realme 5. Okey, boleh kiri kanan ada ni. Jangan lupa beli ni. Okey, boleh telefon sekarang. Okey. Tak dengar aku cakap apa dah. Apa? Bang online. Abang telefon. Mana abangah ni? Abangah tengah online ni. Telefon. Tata abangah. Abangah. Bye, tata, miss you. Telefon. Telefon abangah telefon. 012-6011-583. Okey, ni siapa ni? I love you. Okey, pegang jap. Kita ada panggilan eh. Okey. Assalamualaikum. Hey. Assalamualaikum. Salam. Salam. Okey. Siapa ni? Dengan siapa saya bercakap Amnan. Ni macam kenal je. Amnan. Okay. Amnan lima. Oh, Amnan. Okey, Amnan. Silakan Amnan. Ramai yang nak telefon ni. Okey. Okey, mula
Nahwan. Adik mana? Dekat Al-Ladiyah kan? Haa. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Okay, tinggi sikit. Alladhi lahu Alladhi lahu mulku samawati wal ardh. Allah. Okay, terus. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah. Innal ladhina fatanu al-mu'minina wal-mu'minati thumma lam yatubu. ثُمَّ لَمْ يَتُوبُوا فَلَهُمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَلَهُمْ عَذَابُ الْحَرِيقِ. Okay, teruskan. Ustaz Muhammad Sani watching. Ah. Mendengar anak anda rupanya. Kan Ustaz. Okey. Na na na. Memang tinggi. Eh, ayo tengah ni. Innal ladzina amanu. Angkat sikit ni. Sekali lagi. Sekejap, Ahmad elok-elok je nak baca ni. Innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatu tajri min tahti. Okey, cuba Amnan. Boleh ni Amnan. Okey, teruskan. Zalikal fawzul kabir. Okey, yang tu dah buat tadi. Zalikal fawzul kabir. Zalikal okay. Inna batusha. Inna batusha rabbika lashadidun. Haa. Ashadidun. Inna batusha rabbika lashadidun. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Sadaqallah.
Okey, Amnan, bagus. Cuma suara yang pucuk, pucuk kelapa tu tak ada. Kena tingkatkan lagi. Suara pucuk kelapa, pucuk apa lagi? Pucuk manggis, pucuk nyok. Yang tu tak ada. Kena latih lagi. Okey, terima kasih, Amnan. Terima kasih. Okey, sama. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Kita mendapat panggilan daripada Amnan. Amnan Muhammad Sani. Allah. Okey. Mula balik. Nak gimana? Kita mula balik. Last. Kita surround. Lepas tu kita... Tutup. Alhamdulillah. Okey lah. Cepat. Hadirah. Hadirah di bawah. Sikit okay. Okay. Satu, dua, mula. Al-lazi lahu mulku samawati wal-ard. Tinggi tak? Macam tinggi je. Okay, tu. Sebab terikut key yang menang tu. Kena sikit Al-lazi. Ha, macam tu. Satu, dua, mula. Al-lazi lahu mulku samawati wal-ard. Okay, sekali lagi. Satu, dua, mula. Al-lazi. Hey. Al-lazi, satu, dua, mula. Al-lazi lahu mulku samawati wal-ard. Okey, terus. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Okey, lagi ulang. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Okay, satu, dua, mula. Jangan kena sorang-sorang lah. Tak boleh buat ramai-ramai. Amat Abra dulu. Okay. Tak boleh. Fokus sikit. Ayah nak sambung-sambung eh. Mula balik. Al-lazi lahu. Okay. Sebab dia masih Al-lazi lahu mulku samawati wal-ard. Okay, Ahmad. Cuba. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Ibu pula. Innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu. Cuba ibu. Ibu tak sihat. Okey. Apa Rohayu binti Abdullah Ahmad. Fatih kata dia rindu Ahmad. Fatih rindu. Fatih. Ya dekat sini lah. So sweet. Ya dekat sini. Amru. Ayah. Ya Amru dulu. Mari sini. Okey, semua sekali. Satu, dua, mula. Innalladhina fatanul mu'minina wal
Okey. Sum malam ya tubuh. Satu, dua, mula. Sum malam ya tubuh. Macam rendah ni. Allah. Oh, rendah lah. Ya tak kenal lah rendah-rendah ni. Dia cakap tu tinggi. Okey. Rendah. Sekali lagi. Terus. Allah. Alladhi lahu mulku samawati wal ardh. Okey. Ya Allah. Satu, dua, mula. Alladhi lahu mulku samawati. Okay, yang di rumah pun sama-sama kami eh. Ha, ni sesi pengulangan. Eh, pengulangan sama-sama ulang. Okay, lagi allazi. Arifah. Allah. Allazi. Okay, semua sekali. Satu, dua, mula. Allazi lahu mulku samawati wal ardh. Okay. Wallah. Satu, dua, mula. Zulkifli Habib, tudung merah belum lagi ustaz. Tudung merah belum lagi lah. Wallah je. Wallah. Wallahu ala. Okey. Wallah. Wallahu ala kulli syai'in syahid. Wallah. Sekali lagi. Wallah. Wallahu ala kulli syai'in syahid. Allah. Innalladhi. Okay, satu, dua, mula. Innalladhi. Sekali lagi. Tak cik. In. Allah. Masing-masing teragak-agak. Ha. Satu, dua, mula. Innalladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu. Okey, sambung terus. Okay, satu, dua, satu, dua, mula. Tak apa, kita sorang-sorang ni kan. Satu, dua, mula. Summa lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azabul hari. Okey. Sekali lagi. Ifa tak baca tak cia. Ha, innalladhi. Satu. Summa lam yatubu eh. Summa lam yatubu. Satu, dua, mula. Summa lam yatubu falahu. Jangan tak cia. Abang sorang. Aku penatlah. Ha. Baik. Okey. ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. Oh, tapi ada sengau kat mana tadi ni? Allah. Jangan contoh kat mana ni? Azab jahan. Tak nak ada sengau-sengau tu. Sekali lagi. Jangan sengau. Summa lam yatubu falahum.
Okey, sambung. Semua sekali. Innalladhi. Fokus, fokus Ahmad. Kat mana tu? Kat mana ayat dia? Ha. Ha, tengok surah lain dah. Ha. Hei, cepat betul hilang fokus. Sekali lagi. Na-na-na. Satu, dua, mula. Innalladhi. Inna batasha rabbika. Rabbika eh. Satu, dua, mula. Inna batasha rabbika la shadidun. Inna hu wa yubdi wa yu'id. Sadaqallah. Dah selesai kita bertaranum pada malam ini. Kita sepintas selalu taranum jiharkah dan juga taranum yang terbaru pada malam ini, taranum nahwan. InsyaAllah minggu depan kita akan kembali lagi. Tunggu admin akan update. Adik sini, adik. Adik sini, kita nak update ni. Adik. Okay. InsyaAllah minggu depan kita akan sambung lagi. Dan insyaAllah mungkin minggu depan semua, okay, semua yang terlibat, okay, ramai yang akan terlibat lah minggu depan, ya. Okay. Tak sempat nak baca banyak sangat, insyaAllah nanti ada masa kita jawab lah, kalau nak jawab secara live ni mungkin tak sempat. Okay, tadi ada saya terbaca, tadi ada yang tanya tentang CD. CD dah siap ke? Okay, insyaAllah CD dalam minggu depan dah siap dan boleh dipasarkan lah, ya. Tengoklah, insyaAllah nanti kita akan update dalam page kita, dalam page saya sendiri lah, Azra'i Abdul Haq, ya. Kita akan update di situ, insyaAllah. Dan terlebih dahulu saya beritahu sikit lah, dalam CD tu ada kesemua kami baca, boleh dikatakan pertama di Malaysia. Ya, CD yang macam tu, yang tilawah bertaranum secara berkeluarga, pertama di Malaysia. Di Malaysia. Tak ada di tempat lain. Jadi semua baca ni, Arifah pun baca, kita baca doa, ya. Ada doa dalam Al-Quran secara bertaranum, dan juga ada kita bagi bonus satu percuma, buku panduan, ya. Buku manual panduan bertaranum. Jadi semua ada di situlah, sesuai sangat untuk yang masih belum mengenali taranum, ya. Contohnya bila dengar dalam CD tu kami mengaji, jadi kata tanya, ini lagu apa ni, lagu apa ni, ada tertulis di dalam buku tersebut. Jadi boleh rujuk di situ, insyaAllah kami akan update lah, ya. Kami akan update dari semasa ke semasa, dan ada dijual, dipasarkan dalam bentuk CD dan juga diedarkan dalam bentuk digital, Spotify, Jok dan sebagainya, juga akan dimasukkan ke dalam platform tersebut. Okey, jadi apa lagi ni, debut terbaik-terbaik, saya nak jawab cakap apa pun tak tahu. Alhamdulillah je lah, ya. Okey, Abang Ah tak sempat saya nak telefon kita tadi ni. Okey, Abang Ah tengah makan ni. Okey, siapa lagi ni? Mangkidal baju biru tu umur berapa, Ustaz? Biru, siapa biru? Ahmad? Baju biru. Mangkidal baju biru berumur 7 tahun. 7 tahun. Tahun depan 8 tahun. Ahmad macam 7 tahun. Okey. Siapa lagi? Panjangnya nafas Abrar. Panjang sangat.
Panjanglah sangat. Okey. Kata apa, Ahmad? Abrah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, macam mana nak dapatkan CD tu? Allah hai. Terbawah pula. Macam mana nak dapatkan CD tu daripada Jamilah Mahmud? Ah, ha, insya-Allah ya. Yeah. Akan diupdate juga dalam page saya sendiri ya. Yeah. Azra'i Abdul Haq. Kalau yang masih belum friend, boleh follow ya, yeah, boleh follow saya. Okey. Sebab kalaulah diberi kesempatan oleh pihak Setiakat Keli TV, insya-Allah kita akan juga update mengenai CD dalam page Setiakat Keli TV. Ha, ni saya ni tumpang aja ni. Ya, yeah, tumpang apa nama berkat, tumpang apa nama ihsan daripada Setiakat Keli TV yang memberi kami untuk sama-sama berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan. Ya. Yeah? Okey, jadi kita tutup dulu dengan apa nama nasyid penutup kita ya. Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahman. Allahumma zakkirna pun kami ucapkan terima kasih kepada yang bersama-sama dengan kami dari bermula sampai habis. Ha, yang mana tengah-tengah tu pun terima kasih juga. Terima kasih juga kerana like, terima kasih kerana share, terima kasih kerana war-warkan kepada semua sahabat-sahabat yang lain. Dan juga terima kasih kerana memberi sokongan kepada program yang meningkatkan, meninggikan kalimah Allah Subhanahu Wa Taala ini. InsyaAllah mudah-mudahan dengan program sebegini berjaya meminatkan anak-anak kita ataupun kita sendiri untuk mendekatkan diri dengan Al-Quran. Tak boleh taranum pun tak apa, tetapi kita boleh berjaya untuk mendekatkan diri kita dengan membaca Al-Quran. Ya, tak baca dengan berlagu pun tak apa. Yang penting kita ada rasa, kita ada rasa minat nak membaca Al-Quran. Jadi yang baik daripada, yang mana baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana lemah itu daripada diri kami sendiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye guys. Guys, see you.